Hello guys, jom kita buat Shellout. Adalah brokoli, rendam dulu dengan air dan cuka. Dan kita gunakan juga baby corn ataupun guna jagung pun boleh. Kemudian udang. Kemudian saya pakai juga lala 2 paket. Ikut korang nak pakai banyak mana. Kemudian kita ada kepah dan akhir sekali kita ada siput buluh. Okay, sepaket ni RM6 lebih je. Dan kita punya siput ni kita nak rebus lebih dahulu.
Sambil itu kita boleh didihkan air rebusan. Kemudian kita celurkan kita punya baby corn dan brokoli. Brokoli ni jangan celur lama-lama tau, nanti dia lembik. Okay, kemudian masukkan kita punya seafood. Kemudian masukkan kita punya lala. Kemudian kita celupkan kita punya kepah. Dan akhir sekali kita punya udang. Udang ni tak boleh lama-lama sebab nanti jadi keras. Agak-agak sampai dia dah bertukar color saja, kita boleh angkat. Okey, ini semua seafood yang kita dah rebus tadi. Dan ni kita nak buat kuah dia pula. Dia punya kuah yang paling simple. Kita cuma pakai 2 labu bawang putih, bawang merah
2 biji bawang merah, bawang besar, dan 3 ulas bawang putih. Kemudian cili kering. Bahan dia sangat simple. Ni je yang kita perlukan. Seafood. Ada blender yang kita dah bubur dengan 2 biji bawang besar dan 3 ulas bawang putih. Sayur yang kita dah rebus tadi dan sedikit rempah kari. Okey. Kita perlukan kuali yang besar. Panaskan minyak terlebih dahulu. Okey, minyak kita dah pun panas. Jom kita tumis. Kemudian kita tambahkan 2 sudu rempah kari adabi. 2 sudu rempah kari. Okeylah, kita nama apa-apa tu. Rempah kari ikan guys. Kacau. Hingga dia mendidih. Minyak. Kita boleh masukkan gula. Perisakan kita masukkan gula merah 1 sudu, 2 sudu. Kemudian masukkan gula putih 2, 3. Secukup rasa lah ya kan. Suka mana-mana sikit boleh isi lebih. Kemudian masukkan garam cukup rasa. Serbuk perisa. Kita punya sambal dah pecah minyak kan. Dah cantik dah colour dia. Kita boleh masuk. Wow. Dengan air rebusan sikit tadi. Rebus tadi kan, bagi dia sebati. Okey, boleh taburkan, last taburkan sayur-sayuran dan sedia untuk dimakan.
Okay, last kita tabur kita punya sayur-sayuran. Kemudian bolehlah dihidangkan. Kuah dia sangat pekat. Thanks for watching guys. Selamat mencuba.